Lah bismillah boleh dengar suara ke? Dengar ustaz. Dengar ustaz. Kita mula insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, pertama dan selama-lamanya segala pujian dan pujaan kita pada Allah Subhanahu wa taala yang sekali lagi berikan kita peluang untuk kita terus mengejar kebaikan. Di antara peluang-peluang kebaikan, bila kita sebut tentang mengejar kebaikan, Allah Subhanahu Taala buka banyak pintu untuk kebaikan. Tetapi bila sama macam bila kita didik ataupun kita ajar anak kita untuk belajar. dulu orang kata study kena study hard. Sekarang pun kena study smart. Hai sekarang pula kena study smart. Okey, sama juga dalam beribadah pada Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, ada orang yang nak beribadah pada Allah Taala dengan beribadah yang hard. yang ni tak ada masalah. Setiap orang ada masing-masing. Okey, tetapi alangkah baiknya kalau kita dapat beribadah pada Allah Subhanahu Wa Taala dengan ibadah yang smart. Ha, okey. So kita nak mencari rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Kita nak mencari redha Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kita tahu bahawa nak dapat rahmat Allah Ta'ala, nak cari reda Allah Subhanahu Ta'ala adalah dengan melakukan amal-amal salih. Okey, yang pertamanya beriman pada Allah Subhanahu Taala menjauhkan diri kita daripada kekufuran menjauhkan diri kita daripada syirik pada Allah Subhanahu Taala itu yang terutamanya okey dan kemudian di sana adanya amal-amalan yang lain yang boleh menyebabkan rahmat Allah Subhanahu Taala sampai pada kita okey namun manusia ni dia punya tahap keupayaan dia dia punya kekuatan dia, dia punya masa dia, dia punya tenaga dia kadang-kadang terhad. Okay? Dan bila terhad menyebabkan nak melakukan ibadah-ibadah yang berat, okay, contoh ni nak kiamulail tiap setiap malam, okay, dan kiamulail pula 12 rokaan, bagi orang pencin mungkin tak ada masalah, bagi orang yang bekerja mungkin dia akan kepenatan pada waktu siang, okay, nak baca Al-Quran satu juzuk setiap hari, okay, ataupun nak buat apa lagi nak bersedekah ada orang yang tidak berkemampuan okey tapi mereka ni semua kita semua mencari rahmat Allah Subhanahu wa taala okey maka sebab itulah Nabi sallallahu alaihi wasallam antara benda yang Nabi pandu kita adalah amalan-amalan yang sedikit tetapi pahalanya banyak ganjarannya hebat okey dan antara amalan tersebut adalah menuntut ilmu Okay, kita duduk dalam majlis-majlis ilmu 5 minit, 10 minit, 15 minit, 30 minit tak kira berapa lama kita duduk dalam majlis ilmu maka Allah Subhanahu wa taala akan turunkan rahmat Allah Subhanahu wa taala pada kita Allah Subhanahu wa taala akan datangkan para malaikat untuk memayungi kita untuk angkat sayap-sayap dia memayungi kita so ini anugerah yang besar daripada Allah Subhanahu wa taala hanya dengan kita menghadiri majlis-majlis ilmu lalu seharusnya dan sewajarnya lah untuk kita bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala atas nikmat Allah taala pilih kita pada petang ini untuk kita bersama-sama duduk di dalam majlis-majlis ilmu. Okay, baik. Kita akan menyambung bicara kita dan kita sudah sampai pada ayat yang ke-49. Eh, ayat 49. Ayat 41. Okey, daripada surah uh, Al-Maidah. Okay, lalu insyaAllah kita akan uh, baca ayat ini dulu dan kemudian uh, kita akan uh, tengok apa sebab turunnya ayat ini insya-Allah A'udzubillahi okay, minasyaitanirrajim Bismillahirrahmanirrahim ayyuhar rasul la yahzun kal ladzina yusari'una fil kufr Okey berhenti Okay, bila kita berhenti, yusari'una fil kufr. Pen on kat bawah. Okay, kita berhenti, okay, di atas dua huruf mati. Okay, huruf mati yang pertama adalah fa dan huruf mati yang kedua adalah ra. Okay, maka bila kita berhenti, kena sebut dua-dua huruf ni. Fa, dia punya sifat unik dia adalah angin. Kuf. Ha, ah, lepas. Okay, eh, dan ra, sifat unik dia adalah aran tikrar ataupun takrir okey maka beri pada kedua-dua huruf ni hak dia yusariuna fil kufr kufr okey fa angin dan kemudian ra. okey kita sambung minal ladzina qalu amanna bi afwahihim wa lam tu'min qulubuhum okey kita pernah sebut bahawa huruf antara huruf yang lemah bunyinya okey bukan sifatnya huruf yang lemah sifatnya uh, berbeza pandangan di kalangan ahli ilmu tapi huruf yang lemah bunyinya adalah huruf yang paling jauh daripada mulut iaitu hamzah dan ha simpul okey hamzah dan ha simpul okey oleh kerana lemahnya bunyi dia maka uh, bila dia nak keluar perlukan kepada tenaga untuk tolak dia Okay, sebab kalau tak ada tenaga, tengok apa jadi. Kita tengok ayat ni, perkataan ni. Tengok perkataan ni. Okay, ni. Okay, tengok sini. Macam mana saya baca perkataan ni. Kalau saya tak bagi tenaga. Minal ladhina qalu amanna bi afwaihim walam tu'min kulubuhum. <Syukur> bi afwahihim wa lam tu'min qulubuhum nampak ha tu dia tak berfungsi dengan baik kita tak dengar bunyi ha tu keluar dengan cantik okey tapi bila kita beri tenaga pada dia kita tahu wah how ha simple ni bunyi dia lemah kena bagi tenaga okey bi afwahihim hihim ayuh bi afwahihim wa lam tu'min qulubuhum okey dan hati-hati pada baris bawah ha garis bawah jangan bi afwa hehem hehem tak nak nah, dalam bahasa Arab dia ada a i u sahaja vowel dia a i u melainkan kalau kita baca qiraat lain maka ada huruf i k e e okay, tapi dalam bacaan Hafs an Asim melainkan pada satu perkataan bismillahirrahmanirrahim dekat situ ada uh, bunyi vowel i okey tetapi yang lain a e i يو سهجي. بأفواههم هيهم ولم تؤمن قلوبهم كيف okay. ومن الذين هادوا سماعون للكذب سماعون لقوم آخرين لم يأتوك Harifun al min ba'di mawadhi'ih Okay, tengok pada huruf bad Okay, harifun okay, al min ba'di mawadhi'ih Okay, bad Okay, bad adalah huruf tebal Okay, huruf tebal ni dia ada dua jenis Okay, satu huruf yang sentiasa tebal Okay, dan satu lagi huruf yang kadang-kadang tebal Kadang-kadang nipis Okay, huruf yang kadang-kadang tebal, kadang-kadang nipis adalah huruf ra. Okay, huruf yang kadang-kadang tebal, kadang-kadang nipis huruf ra. Okay, huruf yang sentiasa tebal ada uh, tujuh. Fusa, dir, sin, idh. Okay. Fusadirtin qidh hasar Kata ibnu Ibn Jazari rahimahullahu ta'ala Wasab'u'unwin khusadirtin qidh hasar okay. Khasad bot rin po qaf dan za okey huruf ni sentiasa tebal okey dan keadaan huruf tebal ni paling lemah paling lemah eh. keadaan dia paling lemah ketika dia berbaris bawah okey ketika dia berbaris bawah maka dia lemah okey dan oleh kerana lemah dia dia masa baris bawah maka ramai orang yang menipiskannya okey saya eh, bagi contoh dalam al-Fatihah contoh eh <features> mustaqim nampak Okay, kita ada sod. Eh, dinasui. Sui. Okay, sod. Okay, patutnya bunyi dia tebal. Eh, dinasui. Okay, tapi oleh kerana dia baris bawah, maka kita nampak keadaan dia, keadaan yang sangat lemah, maka kita pun bagi. Eh, Tak, nampak? Si. Jadi tak jadi sui. Jadi si. Okay. Eh, mustaqim. Kim nampak Kim. Ha, dia tak jadi Kim, dia jadi Kim. Okay, so kita berhati-hati pada huruf tebal yang berbaris bawah. Okay, huruf-huruf nipis. Apabila dia baris bawah, maka kita senyumkan dia. Okay, sebab dia nipis, lidah dah ke bawah dah. Nak pastikan lagi bahawa dia baris bawah, maka senyumkan dia. Okay, E B F, C D. Okay, so senyumkan huruf yang berbaris bawah. Okey, huruf nipis yang berbaris bawah. Tapi kalau huruf tebal yang berbaris bawah jangan senyumkan. Kalau senyumkan dia jadi nipis. Dia jadi mustaqim. Nampak. Okey, dia jadi ihdinassiratal mustaqim. Siratal ladhi. Nampak. Okey. Mawadi <tuh> di, di. Nampak. Di. Sebab apa dia jadi? Sebab kita senyum. Okey. So pada huruf-huruf tebal, tujuh huruf ni bila dia berbaris bawah, maka kita hanya turunkan apa dia panggil inkhifad okey turunkan kita punya alhanaki sufli ataupun uh, apa kita punya rahang bawah okey rahang bawah ni kita turunkan uh, turunkan dia ke bawah okey mawadhi okey dan antara dia punya isyarat ataupun alamah tanda bahawa kita sedang sebut huruf tebal baris bawah apabila kita nampak kita punya gigi bawah ni gigi bawah kita nampak gigi bawah maksudnya kita sedang sebut huruf tebal kalau tak i e, tak nampak gigi bawah d tak nampak t v tak nampak gigi bawah okey tetapi huruf tebal bila dia baris bawah hmm, nampak gigi bawah kita d d d okey min ba'di mawadhi'i okey okay. dan jaga-jaga pada baris bawah tak nak mawadhi'i eh tak nak eh okey yang quluna in utitum hadza fakhuduhu wa in lam tubtahu fahdharu. Jadi antara huruf yang lemah adalah huruf hamzah Terutama apabila dia mati. Okey. Wa in lam tu tau tu. Ha jangan tu tau. Ha kalau tak bagi telaga tu tau ha nampak tu aje. okay kita nak تؤتوه فاحذروا أيوة ومن يريد الله فتنته فلن تملك له من الله شيئا بعد هذا يسوه ونعم ومن يريد الله فتنته فلن تملك له من الله ها سو سمو ها نجد كنبغيه tenaga pada dia. Syai'a, ah. ha, sama juga. Syai'a ah, tenaga dan berhenti dengan dua harakat. Jangan berhenti dengan baris atas je. Ada orang dia berhenti dengan walan tamnikalahu minallahi syai'a. Ah dia kata oh apa huruf yang last kali bila tanwin baris atas kena berhenti dengan baris atas. Bukan sekadar baris atas tapi alif mat. dua harakat. باريء أتاس أليف مات باريء أتاس دوة ركب شيئا أولئك الذين لم يريد الله أن يطهر قلوبهم لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم في الآخرة خي خي Kau tebal, rendahkan kita punya uh, rahang bawah. Til akhirati azabun azi. Zi, zi, nampak? Yeah. Zi, rahang apa? Rahang bawah kita direndahkan. Azi. Okay. Baik. Surah Al-Ma'idah ayat 41. Allah subhanahu wa ta'ala memulakan surah ini dengan Ya ayuhal rasul. Ini adalah khitab. Okay. Dan bila berlaku khitab, maka ia adalah bukti bahawa Al-Quran ini bukan daripada Nabi SAW. Okay, kalau Al-Quran ini Nabi SAW yang tulis sendiri dengan bantuan pendeta-pendeta Yahudi dan Nasrani seperti mana dakwaan orang kafir. Okay, وَقَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا uh, Nabi SAW, apa, apa mereka kata? وَقَالُوا أَسَاطِيرُ الْأَوَّلِينَ اكْتَتَبَهَا فَهِيَتُمْ لَا عَلَيْهِ بُكْرَةً asila." Okay, mereka orang-orang kafir pada zaman Nabi SAW, mereka menuduh bahawa Al-Quran ini daripada Nabi SAW. Okay, masa bila Nabi buat? Ketika Nabi berniaga. Kan Nabi berniaga daripada kecil dengan Abu Talib. Nabi keluar berniaga barang Khadijah bintu Khwailid, isteri Nabi SAW. Taala anha. Okay. So ketika mana Nabi keluar pergi berniaga? Dalam perjalanan ke Syam, Nabi berjumpa dengan pendeta-pendeta Yahudi. Nabi berjumpa dengan rahib-rahib Kristian. -rahib okay. Lalu kata orang kafir nabi belajar daripada mereka ilmu dan nabi menulis apa yang apa yang apa rahib-rahib dan pendeta-pendeta ni ajar pada nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey, walau bagaimanapun okey. Walau bagaimanapun nabi sallallahu alaihi wasallam dilahirkan dan membesar sebagai ummi tidak boleh membaca dan tidak boleh menulis. Okey, maka kerana itu apa? tidak boleh membaca dan menulis, maka ia adalah antara bukti juga bahawa Nabi SAW tidak mereka cipta Al-Quran. Okay, dan bagi kita orang yang beriman pada Allah Subhanahu Wa Taala maka ada khitab dalam al-Quran bila mana Allah Taala khitab Nabi ya ayyuhan nabi ya ayuhan rasul qul katakanlah ha, so bila ada khitab maksudnya ada perintah yang datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam Okay, maka ia menunjukkan satu bahawa Al-Quran ini bukan daripada Nabi SAW. Dan yang keduanya, Nabi adalah orang yang makmur, yang diperintahkan. Ah, maksudnya ada kuasa yang lebih hebat daripada Nabi untuk memerintahkan Nabi SAW. Dengan erti kata lain, Nabi bukanlah pembawa syariat ataupun pembuat syariat. Okay. Nabi hanya penyampai syariat yang Allah SWT perintahkan pada Nabi SAW. Okay, maka kerana itu Nabi SAW selalu ingatkan sahabat-sahabat baginda. Okay, kerana ada orang bila dia tengok Nabi, dia nampak penampilan Nabi yang bagus, pertuturan Nabi SAW, hukum hakam yang keluar daripada Nabi, bacaan Al-Quran daripada Nabi SAW dan mu'jizat-mu'jizat -mu tertentu yang datang daripada Nabi SAW, maka mereka menganggap bahawa wah Nabi ini adalah pemilik syariat. Okay? Nabi sallallahu alaihi wasallam kata la tatruni jangan melampau-lampau pada aku. Okey inna ana abdullah wa Rasuluh, faqulu abdullah wa Rasuluh. Nabi kata aku ini hanya hamba Allah Taala dan aku ini adalah utusan Allah Subhanahu wa taala. Maka bila kamu nak address aku kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka address aku sebagai hamba Allah Taala. Address aku sebagai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nampak? So, Nabi sallallahu alaihi wasallam sentiasa ingatkan kita bahawa di atas sana satu level yang lagi tinggi daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam adanya pemilik syariat iaitu Allah Subhanahu wa taala. Okeylah Subhanahu wa taala khitab berbicara dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ayyuhan rasul okey dan seperti mana yang kita maklum bahawa al-Quran ini memang diturunkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam tak ada orang lain dapat al-Quran hanya Nabi sallallahu alaihi wasallam okey dan sepatutnya tak perlu tak ada tambahan ya ayyuhan nabi wahai nabi ya ayyuhan rasul wahai rasul tak perlu sebab apa sebab memang bila Allah taala bercakap hanya pada Nabi sallallahu alaihi wasallam okey jibril hanya bawa apa yang Allah Subhanahu Wa Taala bicarakan. Tapi kenapa Allah Taala datangkan juga ayat ya ayuhar rasul. Okey. Okay. okey. Maka bila mana datang ya ayuhan nabi atau ya ayuhar rasul, maka dia menunjukkan apa dua perkara. Okey. Pertama bahawa pentingnya benda tu. Okey. Pentingnya. Okey. Macam contohlah contoh. Uh, bila seorang guru besar dia nak beri ucapan pada pelajar-pelajar dia okay, atau mana-mana pemimpin nak beri ucapan pada pada rakyat dia atau orang bawahan dia okay, maka biasa dia beri ucapan kita kena ni macam ni macam ni macam ni tapi tiba-tiba wahai rakyat Malaysia Aha, okay. wahai pelajar-pelajar semua okay. kenapa datangnya bicara wahai pelajar-pelajar semua okay, kerana benda yang nak disampaikan selepas itu adalah benda yang penting Okay. Walaupun semua benda berkaitan syariat ni penting Tapi di sana ada benda yang uh, Kepentingan tu dia berbeza keadaan dia okay. Ada panggilan secara khusus okay, Maka di sana menunjukkan kepentingan benda yang nak disampaikan Dan yang keduanya Kenapa ada panggilan khusus kepada Nabi SAW Ataupun pada orang-orang tertentu Macam Ya ayuhalladina amanu Ya ayuhalladina kafaru okay. Ada panggilan khusus pada orang-orang tertentu Okay kerana ceritakan ni adalah benda yang apa dia punya hukum dia terpakai pada semua umat tetapi yang memulakan ataupun pengkhususan ataupun lebih-lebih lagi pada orang yang disebutkan namanya okey kalau ayat tu ya ayuhallazina amanu maka fokus ayat tu benda ini ada pada orang-orang yang beriman ataupun benda ini tak ada pada orang-orang yang beriman khusus untuk mereka okey ya ayuhallazina kafaru Benda ini ada khusus pada orang kafir ataupun tidak ada khusus uh, uh, tidak ada pada orang kafir terutamanya. Okey. So ya ayyuhar rasul. Okay, bila Allah Taala kata uh, khitab satu bicara yang uh, apa khusus untuk Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk rasul Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menunjukkan bahawa ada satu benda yang zahir ternampak jelas pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okay, tapi pada orang lain tak ada. Ha, okay, ataupun kurang nampak pada orang lain. Okay, maka kerana itu ada khitab yang spesifik kepada Nabi SAW. Okay. Kita tulis khusus. Okay. Ayuhar Rasul. Dan Allah Subhanahu Wa Taala menamakan Nabi SAW sebagai Ar-Rasul. Okay, maka siapa yang mengingkari Nabi SAW sebagai Rasulullah, maka ia adalah kufur. Pada Allah Subhanahu wa taala. Okey kerana Allah Taala sebut di dalam al-Quran. Okey bahawa nabi adalah ar-rasul. La yahzunk. Okey la yahzunk. Yahzunk daripada al-huzn. Apa dia al-huzn? Okey. Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan. Wa na'udzubika minal 'ajzi wal kasal wa na'udzubika minal jumni wal bukh. Eh tak ada dekat dalam ni. Ah uh, min al-huzn. Apa doa dia? Wal hazan. Uh, wal hazan al hazan uh, al -hazan, al haznu dengan al huzn apa adalah uh, benda yang sama okey al haznu al huzn kesedihan sedih okey al haznu al huznu adalah uh, kesedihan la yahzunka Allah Subhanahu wa taala beri satu uh, satu statement okey dan statement daripada Allah Subhanahu wa taala biasanya statement yang mengandungi arahan Okey, bila mana Allah Taala kata contoh alhamdulillahirabbil alamin. Segala puji bagi Allah Tuhan sekalian alam. Okey, itu statement. Segala puji bagi Allah ada ada perintah ke dalam tu ataupun ada larangan ke dalam tu? Kita tak nampak. Okey, tetapi bila mana Allah Subhanahu Wa Taala bagi satu statement, maka di dalamnya terkandung perintah ataupun larangan. Okey, bila mana Allah Taala kata segala puji bagi Allah Taala maka perintahnya adalah kalau kamu nak puji maka pujilah Allah Subhanahu wa taala. Okay, dan nak puji Allah Taala macam mana? Allah Taala Tuhan sekalian alam. Maka bila kamu nak puji Allah Taala, puji Allah Taala sebagai Tuhan sekalian alam. Nampak? Okey, pun oh, di sebalik setiap statement yang Allah Taala bagi ada arahan ataupun narangan. Okey, baik la yahzunkallazi. Janganlah kamu disedihkan ataupun janganlah kamu bersedih dengan alladhina yusari'una fil kufur dengan orang yang yusari'una fil yusari'un maksudnya bersegera okey yang cepat okey fil kufr okey uh, di, uh, di dalam kekufuran okey apa maksud dia la <usur> yahzunka al huzn adalah kesedihan okey nak bagi tahu bahawa nabi SAW adalah nabi ya kedudukan dia tinggi tapi nabi SAW juga adalah manusia okey so manusia kita sebagai manusia, apa sifat yang ada pada kita? Okay, antara sifat yang ada pada kita, fizikal, tangan, mata, hidung, okay, dan kita ada hati, kita ada jantung, dan pada masa yang sama, antara sifat kita adalah kita ada emosi. Okay, manusia ada emosi. Okay, maka tak ada orang boleh kata, Nabi SAW adalah Nabi. So, Nabi tak boleh marah. Wah. Nabi tak boleh gembira. Oh, ah. Nabi tak boleh sedih. Nabi kena serius 24 jam. Okay, Nabi tak boleh bergurau. So, manusia ada emosi maka emosi manusia ni Nabi bagi tahu pada pada Abu Musa Al-Asy'ari. Ya Nabi SAW kata apa pada Abu Musa Al-Asy'ari walakin sa'atan fasa'at ad. sama ada Abu Musa Al-Asy'ari ataupun Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu taala anhum. Ya Nabi SAW kata lakin sa'atan fasa'at. Dalam diri kamu ni ada benda yang kamu kena bagi hak dia. Emosi kamu ada hak dia. Nabi SAW ketika mana anak Nabi Ibrahim meninggal dunia, maka Nabi menangis wa inna ala firaqika ya ibrahim la hazinun kata nabi sallallahu alaihi wasallam kami bersedih dengan pemergian kamu ibrahim nabi menangis ada ketika nabi sallallahu alaihi wasallam senyum ada ketika nabi marah okey so ada situasi-situasinya maka nak bagi tahu pada kita kita jangan uh, okey uh, apa katalah kita nak nak bagi tahu bahawa kita ni orang yang kata ustaz ustaz nak jaga haibah dia nak jaga kehebatan dia Okay, lalu sentiasa serius dia. Okey, duduk dengan orang-orang yang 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 katalah yang memerlukan kasih sayang dengan budak-budak contohnya. Serius tu. Ah, kita kena beriman pada Allah Subhanahu Wa Taala. So payahlah orang nak nak ni sebab Allah Taala bagi emosi dan emosi ni adalah hadiah dan anugerah pada Allah Taala. Sampai masa kita gembira, kita ketawa. Kita senyum. Ada masa kita sedih, kita menangis. Okey. Apa, jangan tahan emosi Allah Ta'ala bagi pada kita sebagai satu hadiah. Dan Nabi SAW juga bersedih. Nabi menangis atau tidak, kita tak tahu. Tapi Nabi SAW, Allah Ta'ala beritakan pada kita bahawa Nabi bersedih. Nabi bersedih disebabkan apa? Okay? Nabi bersedih disebabkan ada golongan-golongan tertentu yang bila Nabi SAW sampaikan dakwah kepada kepada baginda, tapi apa mereka memilih untuk tidak beriman pada Nabi SAW ataupun mereka ikut Nabi seketika lalu kemudian tinggalkan Nabi SAW okay? sebab ada orang-orang tertentu yang dia ikut Nabi SAW beriman kepada Nabi SAW kerana kepentingan-kepentingan tertentu okay? macam orang munafik contohnya Orang munafik dia ikut Nabi SAW dan mereka hanya mula ikut Nabi SAW selepas peperangan badar bila mereka tengok Nabi SAW menang dalam perang badar, lalu dapat ghanimah yang banyak, lalu dia kata, wah kita kena join orang beriman ni supaya dapat harta rampasan perang. Okay, sedangkan mereka ini adalah orang-orang yang tak nak pun beriman pada Allah Ta'ala. Cuma mengaku beriman disebabkan nakkan habuan-habuan dunia. Okay. Lalu bila mana Nabi SAW dan ini adalah antara sifat uh, yang ada pada Nabi SAW. Satu ketika jenazah Yahudi lalu depan Nabi SAW. Okay. Lalu bila Nabi SAW tengok jenazah Yahudi ni, Nabi SAW kata apa? Nafsun aflatatni ilan na'am. Nabi SAW kata, jiwa ni aku tak sempat nak ajak dia masuk masuk uh, masuk Islam. Aku terlepas peluang nak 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 apa nak selamatkan dia daripada api neraka. Okey nampak itu itu uh, kesungguhan nak tunjuk kesungguhan Nabi SAW alaihi wasallam untuk orang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. So Nabi SAW alaihi wasallam sentiasa pandang kepada orang yang tak dapat kebaikan, orang yang tak beriman lagi pada Allah Subhanahu wa taala, orang yang kafir, yang musyrik pada Allah Taala. Walaupun kita marah perbuatan dia, tapi bila kita pandang pada orang tu kita pandang dengan ainu syafaqah. Dengan pandangan mata kasih sayang. Pandangan mata yang kasihan, belas kasihan. Okay, sebab apa kita tahu kalau dia tak bertaubat pada Allah Subhanahu Wa Taala, maka dia akan tempatnya dalam neraka Allah Subhanahu Wa Taala. Okay, so ini yang Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ajar pada kita. Okay, walau bagaimanapun jangan kita punya pandangan kasih sayang kita, pandangan ihsan, pandangan belas kasihan kita membawa kepada kita betul-betul kesian pada dia. Ha, okay, sampaikan kita kata. Ish, Orang, uh, biarlah dia biar dia biar dia uh, kafe kafir apa biar dia kekal kafir biarlah dia sambut christmas ya okay, biarlah dia sebab apa terlalu kesihan pada dia sampai kita kata tak apa boleh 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 uh, apa apa orang kristian buat boleh apa orang hindu buat okey tak ada masalah jangan sampai ke tahap itu okey jangan sampai ke tahap itu kita hanya pandang pada orang tu Okay. kita kesihan pada orang, batang tubuh orang tu kita kesihan. Tapi pada perbuatan dia, kita kena benci. Okey, siapa yang tak benci kekufuran, siapa yang tak benci syirik, siapa yang tak benci maksiat, maka ia adalah kekufuran pada Allah Ta'ala. Okey, ia adalah satu dosa dan maksiat. Dan jika kita yakin tak ada masalah benda tu, maka boleh membawa kepada kekufuran pada Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, bahwa Allah Ta bagi tahu bahawa di kalangan orang-orang yang menjadi mad'u yang menjadi sasaran dakwah Nabi sallallahu alaihi wasallam ada orang-orang yang uh, tanpa segan silu menentang Nabi sallallahu alaihi wasallam maksudnya dengan bahasa kasar dia kurang ajar Okay, Nabi SAW kata, mari kita beriman pada Allah Ta'ala. Lalu dia kata, siapa Allah Ta'ala aku tak nak beriman dengan. Tampak dia punya dia punya balasan dia tu bukan hanya, tak apalah nantilah lain kali uh, saya tak berminat lah nak, nak dengan dakwah ni. Okay, dia bukan stand macam tu. Dia punya jawapan tu memang jawapan yang mencabar dan kurang ajar. So, yusari awna fil kuf. Orang ini orang yang bersegera. Ha, nak sebut bersegera. <coughs> okay. Maksudnya bila kita bagi arahan pada dia ataupun kita bagi nasihat pada dia janganlah merokok. Okay, dan dan kita bagi jangan merokok dia bawa keluar rokok ni sah. Okey. Kita kata okey kita duduk dalam sekumpulan orang yang sedang bercakap tentang orang lain, mengumpat orang lain. Lalu kita kata janganlah mengumpat. Hui lagi dia tambah isi bagi panas lagi dengan spices dengan dia punya rempah-rempah lagi dia tambah sekali. Okey so ini adalah orang yang yusariun ya, oh, fil kufur. Eh okay. orang yang uh, bersegera Okay, dan Nabi SAW, Nabi bersedih. Nabi sedih tengok orang-orang seperti ini. Okay, dan Nabi SAW bersedih bukan kerana jawapan balas orang-orang ni pada Nabi SAW. Nabi tak pernah marah kerana diri Nabi SAW sendiri. Nabi tak pernah bersedih kerana diri Nabi SAW sendiri. Tapi Nabi marah dan Nabi bersedih kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, kerana orang-orang ni tak dapat nak beriman, orang-orang ni tak terbuka hatinya untuk mendapat hidayah daripada Allah Taala. Okey, lalu Allah Taala menyedari benda ni daripada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, maka Allah Subhanahu Wa Taala kata pada Nabi, la yahzunka allazi la yusariuna fil kufur. Okey. Okey, dan apa siapa dia orang yang yusariuna fil ni? Sebab kalau orang kafir memang dia dah jelas-jelas kafir. Tapi ada orang yang Ayusari ona fil kuf bentuk dia macam mana? Minal ladina qalu amanna bi afwahihim wa lam qulubuhum. Yaitu orang-orang yang mengaku beriman. Ni yang pertama sekali. Mereka qalu amanna bi afwahihim. Mereka kata mereka beriman kepada Allah Subhanahuwataala. Ucapan-ucapan mereka ucapan-ucapan orang yang beriman. Okay, tetapi wa lam tu'min qulubuhum. Okey. Ni ciri kedua dia ya okay. mereka kata mereka beriman tetapi walam tuqin qulubuhum hati mereka tidak beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala so ini juga adalah antara isyarat ataupun tanda okey bahawa iman pada Allah Subhanahu Wa Taala dia mesti merangkumi dua benda ni okey yang pertama adalah ucapan lisan okey dan yang keduanya adalah iman dengan hati okey ada orang dia beriman dalam hati dia Okay, tetapi dia ungkapkan perkataan-perkataan kufur. So kita nak kata macam mana? Okay, kalau dia kata perkataan kufur ni, ya betul, tak ada masalah dengan perkataan kufur, maka dia kufur pada Allah Subhanahu wa taala. Sebab iman bukan hanya dengan hati semata-mata, tetapi apa yang dilafazkan mestilah juga perkara-perkara yang apa yang menunjukkan iman kita pada pada Allah Subhanahu wa taala. Okay, contoh kalau kita kata okey saya beriman pada Allah Subhanahu wa taala. Allah taala mengetahui perkara-perkara gaib. Okey, itu benda yang ada dalam hati kita. Okey, tapi tiba-tiba orang tanya pada kita, "Ustaz, boleh tak saya pergi jumpa boboh, saya tanya dia tentang uh, saya punya projek ni ataupun saya punya masa depan saya?" Boleh tak? Lalu ustaz apa uh, orang tu pun kata, tak elok panggil nama Ustaz kan. Buruk nama Ustaz. Tanya orang. Okay, lalu orang tu jawab. Tak ada masalah. Okay. Dalam hati dia memang dia yakin Allah Ta'ala yang mengetahui perkara gaib. Eh, tapi lisan dia mengatakan bahawa boleh pergi. Okay. Boleh pergi kepada bomo-bomo. Okay. Boleh meminta daripada orang yang telah mati. Okay. Boleh meminta daripada uh, apa ialah orang yang dah mati meminta daripada orang mati ni samalah macam meminta daripada daripada benda-benda yang tak tak bernyawa yang tak hidup. Okey, kalau kita marah orang yang yang kita tak adalah nak kata uh, orang ni menyembah berhala tapi eh, dia punya bentuk dia sama. Okay, bentuk dia sama. Okay, kenapa kita marah orang sembah berhala? Okay, orang yang sembah berhala ni pun dia kata kami sembah Tuhan bukan sembah batu ni. Dia pun tahu batu tu tak boleh nak bagi manfaat dan mudarat. Okay, tapi pada masa yang sama dia duduk sembah batu tu sebab dia kata dia sedang menyembah Tuhan cuma dia tak nampak Tuhan tu dia tak nampak dewa dia ke lalu dia jadikan dalam bentuk uh, jelmaan dalam bentuk uh, ada ada simbol okey simbolik okey okay, lalu uh, apa kita tetap ingkar pada dia okey dan Allah Taala kata benda ni syirik okey sebab kamu sebenarnya seolah-olah sedang mempertuhankan selain Allah Taala Okay, walaupun dalam hati orang tu kata saya percaya pada Tuhan yang satu. Dia okay, cuma tak tahu nama dia Allah Subhanahu SWT. Tapi oleh kerana perbuatan dia, benda yang keluar daripada dia, okay, lisan dia, ha, lisan dia kata engkau lah dewa, engkau lah apa semua. Okay, maka dia tidak dikira beriman pada Allah Subhanahu SWT. So nampak? Okay. Okay. So kadang-kadang ada hati orang tu memang dia yakin. Ha, dia belajar daripada kecil so dia tahu. Tapi benda yang dilafazkan daripada mulut dia perbuatan-perbuatan dia menunjukkan sebaliknya ya maka orang ini kita tidak boleh menilai dia sebagai orang yang beriman pada Allah taala adapun penilaian Allah taala jangan masuk campur okey kita hanya menilai dengan apa Allah taala ajar pada kita apa nabi sallallahu alaihi wasallam ajar pada kita Allah taala ajar pada kita nabi sallallahu alaihi wasallam ajar pada kita iman ini mesti ada hati daripada hati mesti diungkapkan dengan lisan dan mesti ada bukti daripada amalan-amalan. So kalau tak ada salah satu daripada ini, maka kita kata tidak beriman. Ini rukun. Rukun iman. Percaya kepada Allah Ta'ala, percaya kepada kitab. Okay, percaya kepada kitab, percaya kepada Nabi, kepada hari akhirat, kepada Allah dan Qadar. Okay, mesti melibatkan lisan, mesti melibatkan perbuatan. Okay? So kalau kita tak ada apa salah satu daripada tiga ni, maka kita tidak ada iman pada Allah Subhanahu Wa Taala. So berhati-hati. Okay. Tapi penilaian ini hanya penilaian kita di dunia sahaja. Okay. Ini penilaian kita semasa di dunia je. Kita tengok orang ni cakap apa, orang ni buat apa. Kita pun kata, oh dia buat benda ni, dia beriman pada Allah Ta'ala. Dia solat, ya, dia beriman pada Allah Ta'ala. Dia mengaku dia beriman, tapi tak solat, dia tak beriman pada Allah Subhanahu SWT. So, oh, penilaian kita, hukum kita hanya sekadar sampai dia wafat. Okay apa yang jadi selepas itu penilaian selepas itu adalah penilaian Allah taala yang mana kita tak boleh masuk campur okey sebab tu kita tidak boleh kita boleh tentukan seorang ni kafir ke beriman ke dengan apa yang kita nampak tapi untuk tentukan syurga atau neraka no sama sekali tak boleh okey sebab apa syurga dan pahala adalah benda selepas mati dan ia tempat penilaian Allah Subhanahu wa taala okey nampak Okey. So Allah Subhanahu Wa Taala bagi tahu ada golongan yang bercakap dengan mulut dia bahawa dia beriman pada Allah Subhanahu Wa Taala tetapi hati dia walam tu'min qulubuhum. Hati dia tidak beriman pada Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, siapa dia orang ni? Inilah golongan munafik. Okey, golongan munafik ialah golongan yang menyembunyikan kebatilan dalam hati dia dan dia menzahirkan lisan. So munafik ni dia ada dua jenis. Okey, ni kita kena cerita sikit. Eh, ada dua jenis. Satu munafik hakiki. Munafik hakiki. Satu lagi dia bukan munafik hakiki tapi dia ada naza'at. Nifak. Munafik hakiki kufur pada Allah SWT. Oh minta maaf semangat sangat marah ni. Hmm. Cabut buat okay. telinga. Eh, munafik hakiki kufur pada Allah Subhanahu Wa Taala. Siapa tak kufurkan munafik hakiki, maka dia kufur pada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab apa? Allah Taala sebut dalam Al Quran, Innal munafiqin fi darqil asfali min nar. Okay. Orang yang munafik ni dalam kerak neraka jahanam. Ha, dalam kerak neraka duduk dekat tempat paling bawah sekali daripada neraka. Allah Taala sebut dalam surah Taubah, la ta'tadiru qad kafartum. Allah Taala kata, oh, apa kamu adalah orang yang kufur kufur pada Allah Subhanahu Wa Taala so siapa yang tidak apa uh, mengkafirkan uh, munafik hakiki maka dia adalah orang yang kufur pada Allah Subhanahu Wa Taala hati-hati okay sebab apa sebab Allah Taala dah sebut dalam Al Quran tentang uh, munafik hakiki ini okay namun di sana adanya satu jenis munafik lagi okay Munafik ini adalah orang-orang yang ada naza'at an-nifaq. An an. Okey dia bukan munafik hakiki okey tetapi dia ada ciri-ciri munafik hakiki pada dia. Ha ada ciri-ciri aje munafik hakiki pada dia. Contoh bila mana Nabi sallallahu alaihi wasallam kata ayatul munafiqi salasun idza haddasa kadzaba wa idza wa'ada akhlafa wa idza tumina khana dalam satu riwayat wa idza khasa ma fajr. Okey Nabi sallallahu wasallam kata tanda-tanda orang munafik ada tiga. Idza haddasa kadzaba. Bila dia bercakap dia bohong. Cakap je bohong. Maksudnya dia bukan bohong sekali. Bohong sekali ni kita boleh lah bagi bagi alasan pada dia. Kemungkinan dia terpaksa berbohong ataupun ada sebab tertentu menyebabkan dia bohong. Tapi ni idza haddasa kadzaba. Setiap kali bercakap dia bohong nak keluar daripada dia. Okey. Dan dia berbohong tu pergan dan silu. Dia bila dah selalu sangat bohong, maka dia rasa bohong tu adalah benda biasa. Tak ada masalah. So orang ni ada nazaat dan nifak pada dia. Ada ciri munafik pada dia. Okay. Tidak wa'ala akhlafa. Setiap kali janji, engkar janji. Janji nak buat tu, janji nak buat ni, janji nak jumpa pukul tu, janji macam ini semua. Engkar pada janji. So, orang ini ada naza'at an-nifaq. Okay, dan dia bukan engkar sekali. Engkar sekali kita tak panggil orang ni engkar janji. Ya, tapi kalau <laughs> setiap kali janji, janji pukul 4, hari ni janji pukul 4, pukul 5 datang. Esok janji pukul 4 lagi, pukul 6 datang. Esok janji pukul 4, langsung tak tunjuk muka. So, ini iza wa'ada akhlafa. Okay. Dia berjanji, dia engkar janji dia. Akhlafa maksud dia, dia sengaja mengengkari janji dia. Okay, ingat Akhlafa eh? bukan maksudnya dia tersalah. Ataupun ada masalah, ada sakit ke, ada keunzuran ke, yang tu tak ada masalah. Okay, tapi ini sengaja mengingkari janji dia. Dia tahu dia berjanji, tapi dia ingkar janji dia. So, ini orang-orang yang ada naza'at an nifaq Ada ciri munafik hakiki ada pada dia. Ya, yeah. Dan wa'idha' tu mina khana. Apabila diberi amanah, maka dia khianat amanah tersebut. Yeah, sebab tu kita selalu sebut, kenapa uh, ada ada orang yang bagi teguran, kalau masuk kerja pukul 8, masuklah pukul 8. Okay, jangan masuk pukul 9, jangan masuk pukul 8, lepas tu buat benda lain. Okay, sebab apa? Sebab wa'idhat tu mina. Orang beri amanah pada kamu. Kita punya bos, kita meletakkan amanah. Okay, meletakkan kepercayaan pada kita untuk melaksanakan kerja. Tiba-tiba kita tak ada kat tempat kerja kita. Ataupun kita tak buat kerja kita. Kita pergi buat benda lain. So, ini antara tanda naza'at dan nifak Ada ciri-ciri munafik hakiki. Wa'idha khasama fajar apabila dia bergaduh dia, dia suka melampau-lampau okey dia bergaduh bergaduh biasa je kat meja makan so tiba-tiba pong naik suara okey ataupun bergaduh satu isu bawa cerita 10 tahun lepas ah 20 tahun lepas ha sebenarnya so itu melampau okey ataupun bila bercerita tentang tentang okey uh, salah ataupun uh, perbezaan pandangan masuk isu-isu peribadi so itu adalah fajar melampau dalam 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 berdebat dalam bermusuh okey nak bermusuh apa berlawan mulut je tak apa angkat tangan duk bagi debi ha oh. so itu adalah antara nazaat an nifak okey so nazaat an nifak ini orang yang ada nazaat an nifak dia bukan munafik munafik hakiki okey tetapi tetapi kita takut okey kalau dia terbiasa dengan sifat munafik dia tu dengan sifat munafik yang ada pada dia kita takut dia boleh pergi pada munafik. Orang yang ada nazaat an nifak pada diri dia, dia kena cepat-cepat berubah dan bertaubat pada Allah Subhanahu Taala. Sebab apa? Kita takut apabila dia menghalalkan. Ha, yang ni dia punya poin dia. Okey, apabila apa tadi kita sebut bohong. Okey, bohong. Apa lagi? ah uh, khianat amanah. Okey, apa lagi? ah uh, uh, mungkir janji. lagi satu melampau Oh, so, apabila dia menghalalkan bila dia selalu buat dia ingat rasa ah oh, tak ada masalah bohong menghalalkan bohong adalah kufur pada Allah Subhanahu taala menghalalkan khianat adalah kufur kufur pada Allah Subhanahu taala so orang yang ada nazaat an-nifaq maka berhati-hati antara nazaat an-nifaq adalah wa idza qamu ila salati qamu kusala apabila mereka hendak pergi mendirikan solat maka mereka qamu kusala solat tetapi kusalah dengan benda yang malas okey solat pun uh, pakai ala kada okey apa lagi uh, ambil wuduk pun cuk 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 ha. solat pun macam mana ayam patuk patuk beras okey punya laju asal okey uh, dia kata oh nabi sallallahu alaihi wasallam kata kadar kadar rukuk adalah subhanallah ya subhanallah Allah. Dia ya, kadar uh, iktidal subhanallah subhanallah. Kadar sujud subhanallah. Takat tu je. Okay, so solat yang tidak ada nilai. Solat yang tidak ada kualiti di dalam dia. Okay. So ini juga adalah antara tanda munafik. Ini ya, adalah antara tanda munafik Allah Ta'ala sebut lagi dalam Al-Quran adalah bagaimana mereka ni suka perli. Perli benda-benda yang berkaitan dengan orang beriman. Okay. Perli Uh, janggut ke Kenapa ada janggut Kerana uh, Tak ada pisau cukur ke Okey Ataupun uh, Apa lagi Perli-perli yang ada Okey Hukum dalam agama Tapi Perli Aha. Ini hukum-hukum yang ada Dalam Dalam agama Yang ada dalam Dalam syarak. Okey Pasal hudud Potong tangan ke okay. Maka potong tangan Hudung macam mana orang nak kerja Okey So Antara Ciri Apa Naza'at an-nifak Adalah perli pada pada hukum-hukum syarak. Tapi perli pada hukum syarak ni kebanyakan ulama mengangkat dia sebagai kufur. Okey, walaupun dia mengaku dia beriman pada Allah Taala, tapi kalau dia tak percaya pada hukum Allah Subhanahu Wa Taala, maka ni tempat dia. Okey. So kita kena hati-hati. Eh yeah, walaupun dia kata saya beriman pada Allah Taala, tapi dia percaya bahawa eh hey, hukum hudud tak boleh lah. Tak boleh hukum hudud yang kita pakai hukum hukum biasa sekarang ni kan. Okey. Ha, kan? Nampak? Walaupun ayat dia nampak, ui, kemas ni. Eh. Ha, okay? Tapi apabila ada persoalan, apabila menganggap ada benda yang lagi hebat daripada syariat Allah Ta'ala, maka ia adalah munafik hakiki. Munafik hakiki adalah orang yang Allah Ta'ala sebut sebagai kufur. Mana dia? Mana? Ha, ni. Kekuran. Al Fil kufur. Allah Ta'ala namakan munafik hakiki ni sebagai kafir. Dan kita sentiasa sebut. Antara contoh munafik hakiki yang ada pada zaman ini adalah Syiah. Syiah adalah munafik hakiki. Bagaimana mungkin orang yang dalam hati dia percaya bahawa yang sepatutnya jadi nabi adalah Ali bin Abi Talib? Orang yang percaya dalam hati dia bahawa Ali ni adalah jelmaan Tuhan di atas muka bumi. 12 orang imam tu adalah jelmaan Tuhan di atas muka bumi. Orang yang percaya dalam hati dia Muhammad dan para sahabat dia menyembunyikan Al-Quran. Okay. Ada Al-Quran yang tak dikeluarkan kepada orang ramai. Tetapi okay. bila kita duduk dengan mereka, saya beriman pada Allah SWT. Muhammad itu utusan Allah Taala. Para sahabat semua adalah orang-orang yang salih. Orang-orang yang dijamin syurga. Orang yang radiyallahu anhu wa bila duduk dengan mereka yang dikeluarkan daripada mulut mereka seperti itu. Tapi apa yang diajar pada mereka, silibus-silibus mereka di sekolah adalah silibus-silibus yang menampakkan bahawa mereka adalah munafik hakiki. Yang takut nak nak mengkafirkan syiah seperti ini, maka kita berhati-hati. Hati kita ada problem dan kita takut kita pula terjerumus dalam kekufuran dan nifat. Okay? Macam mana kita berani untuk kata bahawa orang ini beriman pada Allah Ta'ala. Begitu juga kita perlu berani untuk kata bahawa orang ini kufur kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Okay. Itu okay, so golongan yang pertama, munafik hakiki. Golongan yang kedua, minal ladina hadu. okay. Dan daripada orang-orang Yahudi, hadu. Okay. Dan orang Yahudi dia sangat suka nama ni okay bila Allah Taala namakan mereka sebagai hadu ya Allah Taala namakan mereka sebagai hadu mereka sangat suka nama ni sebab apa hadu ni daripada apa daripada hidayah hidayah so maksudnya mereka ini adalah golongan yang dapat hidayah dan suka mereka okay tapi sebenarnya perkataan hadu yang ditujukan kepada orang-orang Yahudi ni adalah daripada tahawud okay tahawud apa dia tahawud Tahwud ni adalah head banging. Okay, head banging. Okay, sebab apa? Sebab orang Yahudi antara ibadah dia yang spesifik macam kita kan. Kita nak kenal orang Islam macam mana solat. Okay, bila kita nampak orang tu solat kita tahu dia orang Islam ataupun dia bagi salam. Assalamualaikum. Okey dan kita tahu ni ni orang Islam. Okey. Dan orang Yahudi dia ada dia punya ibadah dia yang unik. Ha okay. apa dia? Uh, dia ada uh, selalu sebut tu tembok menangis apa nama dia a uh, weeping wailing wall ha okay, wailing wall tembok menangis okey di mana orang Yahudi ni bila dia duduk depan tembok tu dia akan ha oh, head banging okey head banging okey dan oleh kerana head banging ni uh, adalah antara ciri orang Yahudi dalam beribadah dalam ibadah dia maka head banging ni adalah ciri dia dan Nabi SAW alaihi wasallam larang kita daripada tashabuh. Jangan bertashabuh dengan orang-orang kafir. Okey. Sebab tu apa bila kita kadang-kadang kita berzikir pada Allah Taala kan. Contoh bila kita kata la ilaha illallah. La ilaha illallah. Tengok kan ada sebahagian orang kan la ilaha illallah. La ilah. Kita kata kita akan sentiasa sebut pada dia jangan buat macam ni. Okay. Kenapa jangan buat macam ni? Kerana head banging itu adalah ciri orang Yahudi. Mereka dinamakan Yahudi kerana tahawud, kerana head banging tu. Okay. So, jangan ambil ciri mereka. Nabi kata, Man biqawmin fahuwa minhum. Siapa yang menyerupai uh, apa uh, keadaan ataupun uh, hai'ah ataupun keadaan sesuatu kaum, maka dia adalah sebahagian daripada mereka. Okay. So, berhati-hati. Okay. Tahawud tok so, kita boleh la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah tanpa ada head banging okey begitu juga kadang-kadang ada sebahagian daripada orang yang menghafal al-Quran yang membaca al-Quran okay, bila dia sedang menghafal dia sedang baca dia pun baca bismillahirrahmanirrahim so kita kena hati-hati okey Jangan nampak sampai menyerupai orang-orang Yahudi bila dia baca kitab Taurat dia. Okay, kita tengok dekat Wailing Wall tu dia buat macam mana. Dan jangan tiru perbuatan seperti seperti itu. Okay, sebab tu bila kita baca Quran, steady je. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Okay, kita steady je. Okay, jangan, kalau nak gerak sikit, gerak. Tak ada masalah. Badan kita Allah Ta'ala bagi boleh gerak tapi cuma jangan sampai ke tahap ha nampak macam ini tiru sebiji ha kan salah okey Allah Subhanahu Wa Taala kata apa ha, Nabi SAW bersedih lalu Allah Taala kata jangan bersedih okey kenapa yang pertama mereka ini adalah yusari fil orang ni dia bukan sekadar nak kafir tapi dia bersegera untuk kafir ha okey dia memang tak nak beriman pada Allah Subhanahu Wa Taala so buat apa kamu bersedih pada dia wahai Muhammad dan antara sifat dia lagi adalah Sama'u lil kadhib okay. Sama okey samma'un kadhib okey samma'un ni apa dia okey samma'un ni adalah satu golongan yang uh, terima berita okey A ni okey A dia terima berita daripada B dan sampaikan pada C ah oh, ni medium ni ni medium ni ni medium, ni, ni. Dia, berita. Dan dia dapat berita ni bukan kerana B cerita kat dia. Dia pergi cari kat B. Okay, dia pergi cari-cari kat B. Ha oh, B apa berita kamu ada? Apa gosip hari ni? oh, apa cerita hari ni? okay. Lalu dia dapat. Dan bila dia dapat, dia sebarkan pula pada C. Dia sebar pada D, dia sebar pada E. So dia ni adalah medium pembawa kerosakan dalam masyarakat. Ini dia orang dia. Okay. So orang ni Allah Ta'ala kata, Sama'una lil-kathib. Okay. Dan kalau berita yang dia bawa, okay, katalah si A ni, dia ambil daripada B ilmu, dia sebarkan kat si C. Okay. Maka kita kata alangkah baiknya benda yang dia buat ni. Dia okay. pergi jumpa B, Tok Guru, Ustaz, pergi ambil ilmu daripada dia dan kemudian dia sebarkan pada si C. Allahu Akbar. Okay. Tapi masalah ni benda yang orang selalu ambil, si A ni datang pada si B, dia nak tahu apa? Dia nak tahu gosip oh ah, gosip apa jadi hari ni artis tu jadi apa ah, ustaz ni pendakwah kena tangkap tu siapa dia ha ah, okey ah, betul ke cerita ni apa semua so benda ini gosip ini adalah kadib pembohongan cerita yang tak tahu betul atau salah okey so bila kita cari daripada orang nak dapat satu berita yang kita tak tahu betul atau salah lalu kita pergi sebarkan pada orang lain Eh, sebarkan pada orang lain. So, Allah Ta'ala namakan ini sebagai Samma'u Nalil Qadim. Dan orang munafik inilah perangai dia. Okay? Perangai dia, dia pergi dekat Nabi SAW nak dapatkan sesuatu. Dan nak dapatkan uh, ilmu contohnya. Ataupun, dia pergi pada orang kafir untuk dapat berita siapa dia Nabi SAW ni. Okay? Dan mereka cari benda-benda yang tak betul tentang Nabi SAW. Nabi ni, uh, antara tuduhan orang kafir pada Nabi adalah Nabi orang gila. Nabi ni, Nabi lari daripada Mekah okey nabi ni uh, apa orang yang uh, tukang sihir okey lalu disebarkan pula berita tu kepada orang lain so Allah Taala kata mereka ini adalah sammaunil kadhib orang yang yusariuna fil kufur yang bersegera dalam kekufuran antara sifat dia adalah penyebar-penyebar berita palsu okey sebab tu kita okay, bila kita dapat berita ya yeah, bila kita dapat berita daripada orang-orang uh, tertentu Maka benda pertama, sebelum kita cek berita tu betul atau salah, cek dulu siapa yang bawa berita tu. Okay? Cek dulu siapa bawa berita tu. Okay? So bila kita dah cek berita, kadang-kadang berita ni, ah ha, tu masalah dia. Berita ni tersebar dekat mana? Grup masjid. ah oh, susah sikit. Kalau kat grup uh, persatuan perumahan, okey. Grup parti politik, okey. Okey, grup-grup minum kopi petang, okey. Tapi ni tiba-tiba dalam grup masjid. Ah, Okay. Grup masjid itu sendiri Dah menampakkan uh, Apa Menampakkan Nilai tambah Pada seseorang Okay So bila dapat berita Daripada grup masjid Kita pun tanpa Teragak-agak sebar. Okay Sebab so, apa Grup masjid Okay Dan memang kita kata Benda pertama Kita kena tengok Adalah siapa dia Yang bawa berita itu Okay. Siapa dia yang bawa berita tu? Kalau dia bawa daripada orang yang salih, orang yang boleh dipercayai, orang yang jarang berbohong, orang yang suka uh, selidik maklumat betul atau salah, maka ambil. Daripada berita tu, kita sebarkan. Okay. okay. Tetapi pada masa yang sama juga, kita juga dipertanggungjawabkan. Okay. Walaupun kita dah tengok, Okay, pemilik berita tu okey, pembawa berita tu okey, tapi kita tetap dipertanggungjawabkan ya ayyuhallazina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu okey maka selidik berita tu dulu ya okay, alangkah baiknya kalau kita selidik kita tak ada masalah kita ada keyakinan kita ada husnuzan sangkaan baik kita pada orang okey tapi kadang-kadang manusia dia buat silap juga Okey kadang-kadang orang yang baik ni dia tengok berita ni oh, Allah seronoknya macam gini. Okey bila masuk Muharram macam ni, ya okay, bila uh, apa ganjaran-ganjaran uh, untuk orang yang sok puasa pada satu Muharram ganjaran untuk orang yang berpuasa pada 8 7 Muharram okay, yang qiyamul okey so orang yang nak cari kebaikan dia akan seronok ah seronoknya dapat share benda ni okey tapi walau bagaimanapun berita-berita dalam ni semua berita-berita palsu yang tak betul okey so kita pula jadi penyebarnya okey maka bila kita tengok orang tu okey dah tapi kita tetap diminta untuk selidik berita tu. Okay? Kita selidik, selidik, selidik. Oh, kita tengok ah oh, tak ada fadilat rupanya untuk untuk puasa pada satu Muharram. Okay? Tapi ada fadilat untuk puasa pada sepuluh Muharram. Ya okay? Di mana uh, Nabi SAW bagi tahu pada kita hari Senin ni sepuluh Muharram. Okay? Uh, Allah Subhanahu SWT akan mengampunkan dosa setahun yang lepas. Okay, masa 9 Zulhijjah hari itu dah puasa 2 tahun Allah Ta'ala ampunkan. kan. Ini tambah masuk Muharram setahun yang lepas. Oh, ah, tambah. Maknanya dua kali kita Allah Taala ampunkan. Maksudnya ada ada pembersihan dua kali terhadap dosa kita untuk setahun yang lepas. So ganjaran yang besar. Okey, dan ah bila dapat daripada saya nak tengok ustaz pakai kopiah baju putih semua. Oi, oh, muka ustaz ni boleh-boleh terima, boleh terima. Okey. Tak apa ada husnuzan pada saya alhamdulillah tapi alangkah baiknya kalau pergi check dulu betul ke ustaz ni cakap apa ni ha oh, okey betul okey so benda ni yang menyebabkan ilmu tu tersebar okey menyebabkan ilmu tu tersebar walaupun kita cukup dengan kita bersangka baik pada orang yang baik okey tetapi alangkah baiknya kalau kita check dulu sama'un lil kadhib okey sama'un liqaumin akharin lam ya'tuk Ya dan antara perangai orang-orang yang ada dengan Nabi SAW pada waktu itu. Orang munafik yang ada pada waktu itu dan orang Yahudi pada waktu itu. Mereka suka sampaikan berita. Okay. Dengar cerita-cerita daripada orang luar okay, dan sebarkan pada, pada orang lain. Okay. Ada masalah dengan Nabi SAW. Tengok Nabi SAW uh, marah. Okay, macam contoh. Uh, contoh cerita uh, apa? Uh, itu fitrah tu ada dalam uh, apa benda yang ada uh, katalah katalah ada cerita lah cerita ni cerita tak betul lah eh? kita ambil contoh ni okay, Nabi SAW orang tengok muka tengah marah muka tengah marah ok lalu tak tahu sebab apa Nabi SAW marah ok dan orang yang tengok Nabi SAW marah dia bukan nak pergi tanya Nabi SAW Nabi marah sebab apa Nabi Nabi sedih sebab apa apa semua Okey, tapi dia pergi tanya pada orang lain yang tak ada kaitan dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey, maka keluarlah cerita, ah, Nabi mungkin tengah ceraikan isteri dia. Okay. Yeah, Nabi bergaduh dengan isteri dia. Okey. Uh, orang ni kenapa kenapa ha, macam macam apa uh, cerita luar dia macam contoh lah contoh okay si A dengan si B suami isteri kan yeah, okay, tiba-tiba tak follow dalam Instagram satu sama lain kan ini biasa lah Okay. Lalu keluarlah daripada daripada wartawan yang tak ada kaitan dengan hidup mereka Dengan cerita daripada kawan yang duduk jauh dekat mana tak tahu Tiba-tiba cerita, ah oh, mereka ni sebenarnya dah berpisah lah Dan macam-macam cerita keluar Sama'una liqawmin akharina lam yatu Mereka mendengar berita daripada orang yang tak datang kepada kamu Wahai Muhammad okay. Cerita tentang Nabi Nabi ni tukang sihir Macam mana kamu tahu Nabi tukang sihir? Kamu pernah jumpa Nabi tak? Ya? Tak pernah macam mana nak cerita tentang Nabi SAW? Macam mana nak cerita tentang Islam? Bagi orang yang tak pernah lam tu, yang tak pernah belajar tentang Islam, dia okay, dengar tentang uh, apa orang kafir cerita tentang Islam. Islam ni apa? Islam agama pengganas. Okay. Islam agama uh, yang yang mundur, yang jumut. Okay. Kamu pernah belajar tentang Islam ke? Oh, tak pernah. <laughs> okay. Ustaz ni sekian-sekian Jangan belajar dengan ustaz ni Ustaz ni wahabi contohnya yeah, Ustaz ni apa pengikut tarikat ha, Ustaz ni macam-macam So kamu pernah jumpa dengan ustaz ni ke? Belum lagi ha. So nampak kita dengar berita daripada orang luar Dan orang tu tak pernah jumpa dengan kita pun Ini perangai orang-orang munafik okay, Ini perangai orang-orang yang Yusahri'u nafil kufur Yang bersegera untuk Kufur pada Allah subhanahu wa So bila kita dengar tentang sifat dan ciri-ciri mereka ni, kita cuba untuk jauh. Dan kalau ada pada kita, kita manusia kadang tergoda dengan syaitan. Jangan kata hebat sangat, oh syaitan tak boleh kacau aku. Kita akan tergoda dengan syaitan. Okay? So kalau ada pada kita, cepat-cepat bertaubat pada Allah Subhanahu SWT. Sebab kita takut kalau nazaat ini, sifat ni, ciri ini kita tak buang dalam diri kita, lama-lama dia akan jadi barah. So bila dia jadi barah, kita dah terbiasa, kita dah menganggap benda tu halal, maka kita akan terbawa-bawa sampai jadi munafik yang sebenar. Okey, so berhati-hati. Okey. Yuharrifuna al-kalim. Okey, yuharrifuna al-kalima min ba'di mawadhi'. Okey, kita habiskan dekat sini dulu hari ini insya-Allah. Yuharrifun <yukurna> al-kalim. Apa yuharrifun al-kalim? Ni ciri-ciri eh. Ya. Ciri-ciri tadi. Qalu amanna bi'afwahim. Walam tu'min kulubuhum. Eh wa minal ladhina hadu. Ni sifat mereka. Sifat mereka adalah Yahudi. Okey. Tiga. Sama'un al-kadib. Suka dengar cerita bohong. Sebarkan cerita bohong. Lima. Sama'un al-qawmin akharina lam yaktu ambil berita bukan daripada sumber uh, primer ambil daripada sumber mana luar entah yang tak ada kaitan yang tak pernah jumpa yang tak pernah tanya kita okey tiba-tiba ambil daripada sumber tu okey samaun so kita jangan jadi penyebar untuk mereka okey dan yang keenam sifat mereka yuharifunal kalimah okay. mim di mawadhi okey yuharifun tahrif apa dia tahrif ni adalah uh, kita ada huruf huruf katalah huruf huruf ni adalah kita melakukan sesuatu bila kita nak tulis huruf Okey kita tulis uh, macam contoh a uh, ba okey tiba-tiba ada uh, gangguan menyebabkan asal ba macam ni dia jadi oh macam tu okey ataupun tengah-tengah jalan eh uh, ha uh, dari okey so dia tak, -tak jadi ba phone, dia menyeleweng okey dia keluar daripada asal garis dan telah ditetapkan untuk dia yuharrifun okay. ada ayat al-Quran ada kitab Taurat ada kitab Injil inti pati dalam kitab Injil ni yuharrifun mereka selewengkan al-kalim al-kalim ni apa dia ini kalam Allah Subhanahu wa taala al-kalim maksudnya uh, kalam Allah Subhanahu wa taala iaitu kitab-kitab yang Allah taala turunkan kepada manusia maka mereka selewengkan Okay, seleweng ni maksudnya uh, ada ada beberapa maksud Okay apa sama ada mereka ubah isi kandungan dia. Okey, ubah isi kandungan. Okay. Mana yang berlaku pada uh, orang Yahudi dengan Nasrani? Orang Yahudi dengan Nasrani ambil kita atau orang ambil kita Injil ubah ikut suka. Okey, sebab macam contoh Kristian. Kristian ada apa? Ada Kristian Orthodox, ada Kristian Protestant, ada Kristian Anglican, ada Kristian apa lagi? Okey, berapa banyak Kristian dan setiap Kristian ni ada dia punya Bible masing-masing yang tak sama. Bible dia masing-masing yang tak sama. So kita kata macam mana mungkin satu Injil yang turun pada Nabi Isa ke eh, tiba-tiba ada banyak versi? Banyak versi. So jelas jelas bahawa ada penyelewengan yang berlaku. Ini mesti ada orang yang tukar Bible. okay? Sama ada ortodok ni dia tukar Bible dia ataupun protestant dia tukar Bible dia ataupun anglican tukar dia punya Bible dia. Okey ada orang yang ubah isi kandungan maka ia adalah penyelewengan. Okey dalam kita Taurat dalam kita Injil banyak berlaku tetapi dalam Al-Quran mustahil berlaku. Okey dalam Al-Quran mustahil berlaku sebab apa Allah Taala sebut inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Allah Taala menjaga autentiknya Al-Quran. Ya keaslian Al-Quran ni Allah Subhanahu Wa Taala jaga dan pelihara dia. Okey. So ada orang dia cuba nak ubah isi kandungan Al-Quran. Ya okay. dan yang keduanya Okey, sama ada diubah isi kandungan ataupun dia selewing makna. Ubah isi kandungan macam tulah huruf datang, macam tulah perkataan datang, tapi dia selewing makna. Okey, selewing makna yang uh, apa setiap ayat tu ada makna yang tersendiri tapi dia bawa datang makna yang berlainan. Ni okay. macam saya selalu sebut tentang bagaimana orang yang kata uh, orang yang berhujah tentang boleh menari ketika berzikir. Okey, boleh tak menari ketika berzikir? Okey, maka dia kata boleh. Okey, apa hujah dia? Maka hujah dia dia kata urkut bi rijlik. Ya, okay. hentak kaki kamu. So Allah Taala kata pada Nabi Ayub supaya hentak kaki dia. Okey, bermakna hentak kaki tu boleh. Okey, hentak kaki urkut bi rijlik hadza mubtasalun baridu washarab. Okey, ada uh, air yang keluar tempat mandi, tempat minum, tempat membasuh. Nabi Ayub salam. So mereka guna ayat urkot berijlik. Ha boleh hentak kaki. Maksudnya Allah Taala benarkan. Nabi pun boleh hentak kaki. Hentak kaki banyak kali eh. Nabi boleh hentak kaki banyak kali. Kenapa kita tak boleh hentak kaki banyak kali? Ha. So hentak kaki Nabi ni hentak kaki pada satu tempat dan hentak kaki kerana tujuan tertentu untuk keluarkan air daripada permukaan tanah. Eh dan bukannya hentak kaki untuk uh, apa dengan Uh, bentuk dan ciri tertentu jazz ke waltz ke apa lagi salsa ke sebut nama tarian pula eh okey so mereka ada ayat al-quran selewengkan makna dia Aha. so dia jadi masalah okey dan ini adalah antara perangai orang yang yusariuna ya fil kuf. Allah taala tengah bagi alasan-alasan ni kepada Nabi SAW. Untuk apa? Untuk kata kepada Nabi, jangan kamu bersedih dengan mereka ni, wahai Muhammad. Ini sifat dan perangai mereka. Okay? Okay, dengan erti kata lain bahawa, wahai Muhammad, orang-orang ini apa tak patut untuk kita buang masa kita dengan mereka. Ha, dengan bersedih dengan mereka. Melainkan untuk dakwah mereka lah. Okay? So, seolah-olah Allah Ta'ala kata, abaikan mereka ni. Ha. Okay. Dan kita berhati-hati. Ciri-ciri ini adalah ciri-ciri yang Allah Ta'ala akan abaikan mereka. Ha. Okay. Allah Ta'ala kata, Wahai Muhammad jangan sedih. Tak payah sedih, tak payah risau, tak payah hiraukan mereka. Ini. Okay? Dan ini ciri-ciri dia sema'una lil kadhib sema'una akharin lam ya'tu yuharrifuna al min ba'di mawadhi' sebab tu bila kita nak berbicara tentang agama tentang ayat-ayat al-Quran hukum-hukum yang ada dalam al-Quran tentang hadis tentang hukum-hukum yang ada dalam hadis maka kita tak dapat lari daripada mencarinya daripada ilmu okey kena dapat ilmu sebab tu Allah Taala kata mim ba'di mawadhi' setelah diletakkan tempat dia Okay. Mungkin orang tak faham pada asalnya kitab Taurat isi kandungan orang tak faham. Injil orang tak faham. Al-Quran orang tak faham. Tetapi mimba di mawadzi'ah. Bila Allah Ta'ala dah datangkan para Nabi dan Rasul. Allah Ta'ala dah datangkan para ulama' yang membantu kita untuk memahami isi kandungan apa yang ada dalam kitab-kitab suci ini. Maka tidak wajar untuk kita pergi cari pandangan lain. Yang keluar daripada pandangan-pandangan ahli ilmu kita berhati-hati. Hari ini kita berhenti pada enam sifat. Okay. Dan kemudian kita akan masuk pada uh, sifat yang ketujuh. Okay. Dan akhirnya kita akan tengok bagaimana Allah SWT memberi komentar kepada golongan ini. InsyaAllah. Dan seterusnya, insyaAllah kita akan tengok uh, sebab turunnya uh, ayat ini. InsyaAllah. Hadis dalam Asahi. As tak, dia punya sebab turun ya oh, okey baik okey so uh, alhamdulillah kita stop takat ni dulu pada petang ini okey sebelum kita berpisah siapa ada soalan jangan yang susah beri salam waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh ada soalan ustaz Ini hilang. Tak, tak ada soalan. Oh, tak ada soalan. Ingatkan ada soalan. Okey, baik. Okey, kalau tak ada soalan, Alhamdulillah, kita sampai pada penghujung uh, bicara kita pada petang ini. Dan Alhamdulillah, uh, apa kepada siapa yang dengar dan rasa ada manfaat pada kuliah-kuliah yang dianjurkan oleh Akademi Tadabur, maka boleh promote dan promosikan Akademi Tadabur ni. Okey, promosikan Akademi Tadabbur sebagai satu wadah ataupun satu medan ilmu. Okey, siapa yang nak apa ada persoalan yang perlu ataupun ada cadangan-cadangan tertentu tentang apa apa bentuk bicara ataupun perbincangan yang perlu diajar oleh Akademi Tadabbur. Okey, syaratnya fokus pada Al-Quran. Okey, kita nak fokus pada Al-Quran dulu dan kemungkinan kalau Allah Taala permudahkan mungkin Akademi Tadabbur ini boleh berkembang untuk akademi syarah hadis ke ha, okay, semua dia boleh berkembang insyaAllah so promosikan kebaikan ni pada sahabat-sahabat kita yang lain untuk kita uh, perbanyakkan kita punya uh, gandaan pahala kita bila kita ajak orang ke arah kebaikan okay, dan seterusnya kepada uh, sesiapa yang uh, ingin menyumbang kepada akademi tadabur maka boleh menyumbang kepada uh, Akademi Tadabur. Biasa dia letak sini. Ah ada dah. Ah tu. Okey. Uh, puan puan apa? Puan Syahira. Ah uh, dia dah dah dia letakkan okey pada Akademi Tadabur. Okey supaya uh, dia untuk kelangsungan akademi ini dan juga untuk uh, perkembangan sebab akademi dia tak boleh Stay macam tu dia akan sentiasa berkembang mengikut keperluan masyarakat di sekeliling. Okey. Jadi insyaallah uh, kalau tidak ada apa-apa soalan maka kita tangguhkan dulu perkongsian kita pada petang ini apa yang baik itu daripada Allah Subhanahu wa taala yang buruk itu tentunya daripada kekurangan dan kelemahan diri saya sendiri maka kita tangguhkan dulu perkongsian kita pada petang ini dengan kafaratul majlis tasbih kafar subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka وأتوب إليك وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والحمد لله رب العالمين كي تجمت السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام الله بارك <ut> الله فيك <applause> فيكم <applause> وفيكم بارك الله